Mary Brown. Sup, makan. Banyak sangat. Makan, Ayan. Nanti kelapa ni tuang separuh sini. Separuh. Tonggeng terus. Tonggeng. Pergi. Okey. Sedap tak? Sedap. Jadi bro, makan paling. Kita makan lapar ni. Ini lagi bibi bubu Mary Brown, Mary Brown. RM10 sekali dengan air. Sekali dengan air lagi kan? Saya minum air, minum habis tempah tau. Kita dekat Taman Tasik Taipeng. Taipeng kita, okay, Taipeng kita lepak sini dah lepas balik daripada zoo. Check it out.